Sivile roni kato imokire tuwa chila se enka yomu ga kao ngesa Elinde to nyari toko nyorobo manjigo keko uwa sale Na nene mono sana una enduwa liye ya corona ya chile tobegete chimasiki iga Waseko ligele maski ya emu guka begete asenge nchobono gampu wa yari Na nikono itu panita kusuka emita ye ma we Eka rono buriro goto ete wasi wasi mono mono asawa taba Sokura yare biyore Biyore Biya mono Biya pano Biasaan. Bukan mau jokoro. Iya. Bukan mau jaka. Iya. Iya. Ono abang ta bangke. Kita kita kena kumanya ngomong. Sementara ini kasih ini kita kuat kali. Karena na bangke kuat ego kali lah. Pada bulan muka kori wono kahia cita kaki entang ngajin biyari. Bukan mete wono tuh kami kerana muka kori biyari. Nah otor nerega iya. Alaf nanti kau kuat nera mono mono enduari iya. Bukan kerabat aja malia tahu ngukur. Mari kita ada pak orang kesa. Iya. Jaga tu mula naik jaga tu mereka. Mhm. Kalau naik jaga tu bukan mesti buku tana. Eh. Emi akeh ne. Emi akeh ne. Ngor buku tana. Mhm. Kian dulu saya bukan di sekolah. Kian dulu saya. Ego. Emi akeh ber. Mhm. Ngor wa. Mhm. Ngor wa rara. Nah macam ni kan tu makam itu biasa saya hati. Biasa hati je cikau. Biasa hati je cikau wa. Mhm. Mia ke beri. Mia ke ende beri. Mia ke beri. Mhm. Bor no. Mhm. Asal kau tu minum mubia, rogongo. Rogongo bor no. Rogongo. Mhm. Zaman hati kan sama ada. Mhm. Akhir. Mhm. Apa kami cuma harus tu muda, negi ke, ni makam ni harus mia ke beri. Mhm. Jadi nak kau ni bukan mesti matu ko. Am yang ke mengesan. Baik nak angko. Nak angko untuk makan angko ini cuma ijaki. Am yang ke ikominetan. 15 ikominetan. Ikominetan. Iga na iga. Eh bano. Eh baik nak kau jangan kau angko beragi dia komiti. Ibu aku yang indah. Kau bakal ini tiga ganda kalau biasa macam orang satu mula biasa. Bang ini dia poli. Emboli. Eh, logo. Abang ni apa? Ada orang tu yang abang ni apa? Ne? Pakar itu mau tukar. Kisah tak pakar juga. Nah, kami tu dah bantah bangke. Nanti kita buat dari tiba ke kurungan, ambak jangket di kau nanggo zaman. Yes. Logo kau ni memang tu. Eh, mana begi kesa? Kurunya, mungkin selingu bu, ambak jangket di kau. Yes. Babo muka kau kan lima ya barengi, awak bacaan. Babo muka kau minto. Ibu barengi saya, ibu barengi saya ane. Yes. Engkau kalau pada engkau kimiya kau kau minat ada, engkau bakar diganti ke, kau kalau biasa engkau sudah beri biasa biasa. Engkau dia baca kau biasa lah. Jemaah jono nak kau dia, nak kau laroro, engkau babo muka minto dah laroro. No muengga. Miake te meke. Muengga kera jiwo kwa. Nkabe jia mani ya maji yo yo jie bo jio mo gima. Na rona akonto ba jia mani sa idia miaka kumi. Bo no. Ega ikase. Kayo mo vulkana wa jaki. Aba tu ba jire ka oriye geto iguane. Yes. Na rona kakara bo na arosu enti. Bo no, enti gento mo ke. Eti we, eba no. Kau mesti asal dia kau nak aku rusi gua, kena dia kau rampak kena tu boga. Orang yang maju nona ita, biasa dah dia akan dibahas maju penyakit minggu sana. Yes. Maka istina siapa? 67. Pak kawan, kau pernah nak tiga tiga kawan juga, kau perlu beri bukan tiga tiga. Kek kek, sokrean. Waktu ni dia kasih yang kia. Kasih ni ni. Dia mian kering kau buat. Mian kau pada 96. Yes. Akang. Sokrean. Tahun 26. Akang.
kubate miaka 94. Yes. Yes. Sokori ane kubate miaka 94. Ah. Anye te yo boriro bo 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 jiro bo ba hetore. Ade arwarire. Abiye sare on ko yan ta jemia. Ngota chuo. Asi de so. Bono sokoro iwa. Oboroide bo achire bono bonde tokari go tubeme. Eh ba. Quiero montolerato de menú, le rometa cangón canasta.